Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, so now kita nak sambung kita punya semiconductor diode for the second part. Okay, dalam first part kita dah belajar apa itu semiconductor, which is element ataupun atom yang ada properties of both insulator dengan conductor. Tapi walaupun dia insulator, walaupun dia conductor, dia bukanlah good conductor kan dekat room temperature macam metal. Jadi kita nak bagi dia jadi good good conductor, kita kena buat apa? Kita kena dopekan dia. Okay, kita kena add impurities. So bila kita add impurities, kita ada dua jenis semicon, which is n-type dengan p-type. So n-type kita ada more electron, kita dopekan dia dengan pentavalent atom. So kita ada more electron, jadinya dia ialah electron donor. Okay, p-type kita akan dopekan dia dengan trivalent atoms. Tu means electron yang ada 3 valence electron. Okay, pentavalent electron atom yang ada 5 valence electron. Nah, okay, so p-type dia ada lebih hole, meaning dia ada kurang, dia ada less electron. So dia ada hole lah yang boleh diisi oleh electron. Jadinya dia ialah electron acceptor. Okay, dan kita panggil dia positive charge carrier. So kita treat the hole as positively charged sebab dia boleh attract electron, which is negatively charged. Okay, because of we have this N and P type semiconductor, kita boleh gabungkan mereka untuk hasilkan satu benda nama dia diode. So kita boleh hasilkan satu electrical component yang lain daripada these two type of semiconductor, which we call as diode. Okay, so diode ada berapa jenis? Ada dua jenis. Satu forward bias. Forward bias means current lalu ikut positive to negative. Ini nama dia forward bias. So forward bias mean current ada, boleh lalu. Kalau reverse bias, meaning current nak masuk ikut sini. Boleh ke current nak masuk ikut sini? Tak boleh, sebab positif dengan negatif diorang attract. So akan menyebabkan barrier kat sini menjadi semakin besar. Electron cannot jump. Jadinya current tak ada untuk reverse bias. Nah, okay, remember forward bias, current masuk ikut sini, ikut depan. Kita panggil ikut depan lah, ikut pintu. Kalau reverse bias, current nak masuk ikut belakang. Ni pintu depan, ni pintu belakang. Pintu belakang sentiasa kunci untuk diode. Pintu depan je terbuka. Jadi kalau masuk ikut depan, baru boleh. Masuk ikut belakang, sorry, not at home, something like that. Tak boleh masuk, okay? So that's that untuk diode. So ni dia punya first tugas dia, untuk allow current to flow in one way saja. First. Second, dia boleh convert because of kita allow current to flow in one way je. So this dia boleh convert AC to DC. Proses ni nama dia rectification. Rectification process tu apa? Dia ialah proses of converting alternating current to direct current. Kenapa kita kena tukar? Guna je lah AC. Well, kalau semua benda guna AC, senang hidup kita. Tapi ada devices yang guna DC, especially devices yang ada bateri dalam dia. So, banyak kan benda yang ada bateri kan, even though rechargeable battery, masih guna DC. So, contohnya phone, tablet, laptop, what else? Banyak lagi lah benda yang kita charge tu, semua guna DC lah. Okay, now, let's see.
apa dalam rectification ni? Kita ada dua jenis pula rectification. Banyak kan? Satu kita panggil half wave rectification. Satu kita panggil full wave punya rectification. Okay, now kita nak tengok dulu apa itu half wave rectification. Okay, so half wave rectification dia simple sikit. Sebab dia guna satu je diod. Dia guna diod, satu je diod. Okay, so kita ada power supply which is AC power supply. Dan kita akan ada output. Output ni maksudnya apa yang kita nak. Kita nak buat apa perkara ni kita dapat tu. Okay. Output ni can be anything lah. Kita boleh letak lampu kat sini. Kan kita baca hari tu. Baca. Kan hari tu saya tunjuk diode tu banyak jenis. Ada yang lampu. Ada yang heat. Ada yang macam-macam lah. Okay. So contoh lah yang ni dia letak resistance je lah. Apa-apalah yang boleh tunjuk output kita nanti. Screen ke. Screen pun dikira output juga eh. Okay. Now. Kita nak tengok dulu apa yang berlaku sebenarnya dalam rectification. Okay, so first kita tahu kita punya power supply AC dia akan keep on changing between positive dengan negative the terminal. Maksudnya, okay, kalau DC nampak pula. Kalau DC, kita dah tahu dah terminal dia. Yang ni always positive, yang ni always negative. Tapi untuk alternating current, dia punya terminal mula-mula positif belah sini, negatif belah sini. Lepas tu jagi, dia tukar pula positif belah sini, negatif belah sini. Itulah alternating current. Dia akan tukar dia punya terminal ni alternately. Positif, negatif, positif, negatif, positif, negatif, positif, negatif, alternately. Okay, now let's see apa yang berlaku bila kita punya current keep on changing. Okay, so let's start with positive dulu. So kita ada positive output kat depan ni. Okay, bila kad ni positif, maksudnya current akan flow from, current always flow from negative positive to negative. So this is current. So current always flow from positive to negative. Okay, now diode pula always remember dia punya terminal. Diode pun ada terminal. So ni terminal positif, ni terminal negatif. Okay, now let's see what happen to our current. Okay, so current flow positive to positive boleh flow tak? Boleh, sebab now dia forward bias. Kita masuk ikut pintu kan. So bolehlah flow. So boleh flow, boleh lengkapkan satu circuit. Bila lengkap satu circuit ni untuk current, makanya adalah output. So kita punya lampu ke apa benda ke kat sini akan menyala. So that's what we call as ada output. So ada voltage lah. Okay, now sekarang ni tadi dah positif. So of course lah dia akan tukar. Now negatif kat sini, positif pula kat sini. Jadi remember I've said current always flow from positive to negative. So current kita sekarang ni terbalik lah. Dia akan flow ikut sini lah pula. Okay, jalan, jalan, jalan. Ha, boleh masuk tak ikut pintu belakang? Tak boleh. Pintu belakang kan kunci. Jadi dia tak boleh melengkapkan this circuit. Bila circuit tak lengkap, ada output ke? Tak ada. Sorry, not at home. Nah, kan? Tak ada output. Tak boleh masuk rumah. So tak boleh buat lah. Kalau nak buat kerja dalam rumah, tak boleh buat kerja. Jadinya tak ada input. Bila tak ada input, dia dikira zero output. Okay, tak ada langsung output. And then now positif balik. So bila dia positif balik, ni lah hijau ni lah kan. Boleh lalu tak? Boleh lah, sebab kita pintu buka. So boleh masuk, boleh lengkapkan satu cycle, makanya adalah output. So bila ada output, adalah voltage kat sini, menyalalah lampu kita. And then negatif balik, negatif, lalu pintu belakang boleh masuk, tak boleh. So tak ada output. This one keep on happening lah, selama-lamanya lah sampai kita tutup switch. This is what we call as half wave. Half je yang ada output, lagi half tak ada output. Ni full wave eh. So ni input kita, positif, negatif, positif, negatif. So this positive and negative dikira sebagai satu wave. Okay. So maksudnya half je lah yang ada output. Another half, which is negative part, negative half cycle, tak ada tak ada output. Okay. So that what is
So that is what half wave rectification is all about. Awak kena tengok dia punya output ni. Ada tak ada? Ada tak ada? Ada tak ada? Ada tak ada? Ha, tu half wave. Nanti kita tengok beza dia dengan full wave. Okay, now let's go to full wave. Okay, full wave rectification, dia berbeza daripada half wave. Half wave tadi simple kan, satu je diode. Full wave kita ada 4 diode. Ah, gitu kau, ada 4. Okay, kita nak tengok kenapa kena ada 4. Kenapa tak boleh ada 1 ke, 2 ke, 3 ke kan? Kenapa 4? Okay, now kita nak tengok jalan current dulu. So ni kita panggil as positive half cycle. Okay, saya akan buat dia punya ni sekali eh. Dia punya input dengan output, senang untuk kita tengok terus straight. Okay, so first kita jalan dulu positive. Okay, positive. Ha, bila dia lalu kat tengah-tengah ni, dia ada choice. Nak lalu D4 ke nak lalu D1? D4 ni pintu belakang, D1 ni pintu depan. So of course lah kita boleh lagi. So of course lah current akan pilih jalan yang dia boleh lalu. Macam awak lah, ada satu pagar tutup, pagar terbuka. Kau nak panjat pagar tutup ke? Kalau panjat pagar tutup tu kena elektrik, dah meninggal. Pagar elektrik eh. So pagar elektrik yang buka, mestilah kita nak pergi pagar yang terbuka. Tak nak mati kan? Ha, so sama lah dengan current, dia tak nak mati. So dia akan lalu jalan yang terbuka untuk dia. Ha, sampai pula satu lagi junction. Okay, sampai junction ni, nak jalan straight ke nak pergi bawah? Bawah ni pintu belakang. Again, kalau pergi, matilah dia. Jadi dia tak akan pergilah belakang ni, dia akan pergi yang depan. Okay, so dia dah lalu masuk dia punya output. Okay, dia kena settlekan dulu. Dia kena lengkapkan this jalan. Barulah dia boleh hasilkan output. Okay, so jalan lagi. Okay, ni maksud dia kena straight lah. Mana lalu kot ni? Ni maksudnya wire. Kenapa dia buat macam ni? Nak bagi tahu wire tu ni atas. Okay, so wire ni naik atas, dia jumpa satu junction. Okay, dua-dua junction pintu terbuka. Tapi nak pergi D4 ke D2? Ingat balik, mission dia, dia kena lengkapkan satu cycle. Kalau dia pergi D4, lengkap tak positif? Current kan nak pergi ke negatif. Kalau dia pergi D4, agak-agak dia punya mission sampai tak? Tak sampai. Sebab kita kena pergi negatif. Jadi, dia kena lalu jalan yang bawa dia ke arah negatif. Ha, okey. Barulah lengkap satu cycle. Maksudnya, current... Okay, ni sabar. Ni kita punya input. So, ni output ada tak? Adalah, sebab kita boleh buat satu cycle. Nampak ni? Ni output eh. Ni input. Ha, kita boleh menghasilkan satu cycle. Maksudnya, ada kita punya input. For positive input, sorry, ada kita punya output. Output kita pun positif juga. Okay, now, let's see negative half punya cycle. Okay, so ni kita buat negative half kat sini lah. Okay, so negative half maksudnya sini negatif, sini sekarang positif. So current remember always lalu daripada positif. So lalu sini luah, jalan sini, jalan sini, jalan sini. Ha, jumpa junction. D2 ke D3? D3 lah, D3 pintu dia terbuka, D2 pintu ditutup. Okay, so okay, ni jumpa junction. Dia nak naik atas ke dia nak turun bawah? Kalau naik atas ni pintu tutup, mana boleh, kenalah lalu sini. Ah, ha, lalu straight sini, sini, sini. Now, okay, jumpa dua junction. Nak pergi D2 ke nak pergi D4? Remember, dua-dua pintu terbuka, tapi dia punya mission ialah nak kena pergi dekat negatif. Jadi dia naik dah D4. Ha, dah sampai. Okay, jadinya kat sini ada tak output? Ada. Ha, ni ada tak input? Input adalah input negatif, tapi output akan jadi positif juga. Okay, sebab benda ni menyala. Output negatif kalau benda ni tak menyala kan. So, kita punya jalan masihlah positif tu negatif, jadi output kita akan positif juga. Okay, now, ulang balik. So, sekarang
positif lah balik kan. So dia ada jalan, boleh lalu. Kali hijau lah, mana kali hijau. Positif balik. Okay, ni positif. Lepas tu sekejap lagi, tukar jalan, negatif. Negatif, masih ada, nampak tak? So dia punya output continuous. Dia tak ada part yang mana output dia negatif. That's what we call as full wave. So setiap wave ada dia punya input. Ha ni, setiap wave ni ada dia punya input. Jadi kita panggil dia full wave rectification. Ha, faham? Dia tak ada part, dia tak macam half wave tadi. Half wave separuh je yang ada output. For full wave, the full wave tu lah ada output. Ha, okay. Jadinya, tara, ha, ni yang saya tunjuk tadi tu, wave front, wave form. Untuk input dengan output sama je. Maksudnya dia ada input for every, sorry, dia ada output for every cycle. Positif ke, negatif ke, masih ada output. Berbeza dengan yang tadi tu, apa, half wave tadi kan. Kita ada kosong, ada balik, ada balik. Tu beza dia. So nanti soalan dia akan tunjuk kat awak. Dia boleh tunjuk in terms of graph like this. Dia akan tanya mana satu full wave, mana satu half wave. So kalau dia tanya half wave, jawab ni lah kan. And then tu dah selalunya dia tanya, tak pun dia tanya circuit. Contohnya dia bagi kita output, dia tanya ni circuit yang mana satu. So dia bagilah circuit untuk apa tadi, circuit untuk half wave ataupun circuit untuk full wave yang tadi ada 4 diode tu. So pilih nak yang mana. Soalnya soalan paper 1 macam tu lah. Okay. Okay. So now dah settle full wave dengan half wave. So awak kena ingat satu structure, yang mana satu half wave, yang mana satu full wave. Satu lagi laluan dia, macam mana nak lalu, kat mana jadi forward bias, kat mana jadi reverse bias. Dan yang ketiga, kena tahu dia punya output waveform. Okay, macam mana output untuk half wave, macam mana output untuk full wave. Okay, tapi sekarang ni kalau kita tengok signal kita tak smooth. Apa maksud tak smooth? Kalau mentol tu dia menyala terang, lepas tu dia akan malak, terang balik, malak, terang balik, malak, terang balik. Kita tak nak benda ni berlaku. Kalau ni lagi teruk, malak, tak ada, malak, off, malak, malak pula dah, apa benda aku cakap ni, terang, tak ada lampu, terang, tak ada lampu, terang, tak ada lampu, meaning dia akan berkelip. Kita nak ke lampu kita tu berkelip all the time? Tak nak, kita nak lampu kita menyala je, right? Kita nak lampu kita kalau boleh, ha, menyala je sentiasa. Macam mana kita nak menyebabkan lampu kita ni menyala sentiasa? Apa yang kita boleh buat, kita akan pasang satu lagi benda, nama dia kapasitor. Ini ada benda baru dah. So kita dah belajar semiconductor, kita dah jumpa diode, sekarang kita tengok pula kapasitor. So kapasitor ialah sejenis electrical electronic component. Dia ada beza. Electrical appliances, benda yang dah siap. Okey, macam laptop, macam phone, apa lagi? TV, rice cooker, semua tu lah. Tu kita panggil electrical appliances. Electronic component, component ni lebih kecil. So dalam all those electrical appliances ada electronic component. Contohnya ni lah, semiconductor, diode, capacitor. Nanti awak jumpa transistor. Apa lagi dalam KH ada kot belajar kan, all the logic gate lah, ni apa benda yang ada kaki yang macam ni tu. Ni semua electronic appliances lah. Ni tak belajar lah, kita belajar semiconductor, diode, capacitor dengan transistor sahaja. Okay, so dua dah jumpa. Mari kita berkenalan dengan kapasitor. Apa itu kapasitor? Okay, kapasitor tugas dia untuk smoothkan kita punya graf yang tak smooth tadi tu. Kita punya output tak smooth kan? So tugas kapasitor ialah mensmoothkan that graph. Dia punya apa? Dia punya meaning yang asal, meaning yang asal pula, meaning yang istilah dia betul-betul awak tengok dalam buku teks lah nanti. Ini saya bagi tahu roughly. So kapasitor tugas dia untuk smoothkan kita punya graf yang tadi tak smooth tu. Graf yang macam ni tu dengan graf yang macam ni tu, kita nak smoothkan dia. So apa kita buat? Alright. Okay, so apa kita buat ialah
apa kita buat ialah kita akan letak kapasitor dekat yang tadi punya rectification punya apa tu? Rectification punya circuit. Okey, kapasitor ni dia boleh simpan charge. Ha, okey. Ingat eh, kapasitor dia boleh store charge. Okey. Jadi bila dia store charge, okey. Bila dia store charge, kan tadi kita punya output macam ni kan. Macam ni kita punya output. Okey, so ni bila positif. Positif dengan negatif ada masa untuk dia change it, its apa? Its current kan. Positif tu negatif, negatif tu positif tu. So dalam pada masa dia nak tukar tu, sebenarnya kat sini kan tak ada apa? Tak ada output kan. So kapasitor kita ni kita boleh store charge by charging it. Kita charge our kapasitor. So dia ada charge lah dalam ni. So dia boleh store the charge. So bila tak ada output, dia akan release the charge yang dia ada. Okay, dia store charge kan. Tak ada output je, tugas dia akan release the charge. So bila dia release the charge, adalah electron flow kat sini. Ni. So bila ada electron flow, maksudnya lampu kita tadi ni, dia tak jadi nak berkelip. Dia akan menyala je lah. Okay. So dia, so kapasitor kita ni akan meriliskan charge bila mana kita tak ada output. So sama jugalah kat sini. Ni bukan tak ada output, maksudnya bila output dia low, dia akan release the charge. Low je release dia, dia punya threshold lah. Threshold means the minimum amount of voltage yang menyebabkan dia boleh release the charge. So bila dia release the charge secara tak langsung, kita punya output tadi akan nampak, dah nampak macam straight line dah. Nampak ni. Yang biru-biru tu, dia dah jadi straight line. Maksudnya, tak adalah region di mana kita punya lampu akan berkelip. Tak pun malap. Dah faham tak? Kalau this one lampu dia tak adalah berkelip, dia akan jadi terang malap, terang malap. Tapi bila ada kapasitor, dia akan jadi terang je. Kalau this one, tak ada kapasitor tadi, menyala tak menyala, menyala tak menyala, menyala tak menyala. So, bila ada kapasitor, menyala je. Ha, dia macam tu. Itu beza dia bila letak kapasitor dengan tak letak kapasitor. Okay? Alright. So, this is, ni bukan the last subtopic lagi lah. Subtopic is transistor. Nanti kita belajar the next, in the next video and in the next class. So that is now, this is the last electrical component untuk semiconductor diode punya subtopic. So that's that. I hope you understand. If you don't understand, as usual, tanyalah. Okay, that's that. Bye.